Pasukan, baiklah, kita akan ke pakej seterusnya. Ini adalah berkaitan dengan pakej berbayar ATM. Apa kata kita saksikan sekarang? MA-93, Pelayan Sarjan Bersara Ahmad Fadli bin Arifin, berkhidmat dalam TVDM bidang logistik. Saya mula berkhidmat 28 Mei tahun 1989, rekrut. Lepas tu berkhidmat di TVDM Subang. Waktu yang Subang, saya berkhidmat di TVDM Alostar. Waktu saya dipostingkan, ditukarkan ke MTU, Markas Tentera Udara. Selepas itu, saya ditukarkan ke TVDM Batuat. Dan seterusnya, ditukarkan ke Markas 1 Divisyen Utara, bertempat di TVDM Kuala Lumpur. Sehinggalah tamat perkhidmatan pada tahun 2010. Okay, masa berkhidmat tu yang paling seronok, yang paling tak dapat lupakan ialah masa dapat peluang untuk berkhidmat di Somalia di bawah panji PBB, iaitu di bawah Malaysia Supply Platoon Malbat 3 Unisom 2 pada tahun 1993 dan 1994. Sebenarnya saya ni minat niaga daripada kecil lagi. Dari kecil, bersekolah lagi lah. Kalau kata musim buah-buahan, buah stui tu, buah limau, saya akan bawa pergi jual kat sekolah. Dia ada buat part-time masa sekolah tu pun, dia ada bekerja. Dia untuk mencari pendapatan untuk keluarga lah. Dia, ayah dia meninggal awal. Jadi dia bertanggungjawab. Rasa bertanggungjawab untuk membantu keluarga lah. Lepas tu masa saya berkhidmat juga, saya ada 2-3 kali buka gerai-gerai jualan tepi jalan. Bertuahnya Fazli ni, pasal dia dapat bahagian logistik. Mana bahagian logistik ni, dia ada banyak kursus-kursus yang dia libat tu, memberi keuntungan di masa kita dah tamat perkhidmatan lah. Saya pergi kursus macam franchise. Saya cuba cari satu benda yang orang kata apa, ilmu, cari ilmu. Saya pergi kursus dengan Kementerian Pembangunan Usahawan. Saya niat nak cari ilmu. Dan lepas saya pencen, saya buka syarikat enterprise. Then saya buat peralihan sendiri dengan company saya. Dan syarikat Bafana ni saya tubuh pada 2010, iaitu Bafana Roasters yang Berhad. Dan nama Bafana ni saya ambil masa tu Piala Dunia tahun 2010 di Afrika Selatan, kan tim dia Bafana. So saya ambil sebenar nama tu. Nega sebelum pencen. Dengan selepas pencen, banyak beza dia. Kita berniaga sebelum pencen, kita kata part-time business kan. So, kekangan kita masih dalam perkhidmatan. So, keutamaan kita kepada perkhidmatan. Jadi, apa pun perkhidmatan dulu. Berniaga kemudian. Tapi bila kita pencen, kita dah 100% full swing berniaga. So, kita bagi fokus. 100% fokus, 110%. So kita bidaplah perniagaan kita. Kita bidap. Saya kadang-kadang kita tidur 1 jam, 2 jam. Kadang-kadang kita terpaksa mangkit pukul 3 pagi, kadang-kadang terpaksa tidur tepi jalan. Yes. Tu dia seorang yang tekunlah. Suka tolong oranglah. Pada saya lah.
kita nak nak pencen, kita nak ceburi bidang apa pun sebagai perniagaan, kita kena cari ilmu. Kita tak boleh terus terjun. Alhamdulillah, mereka pun tak lepas pandang kita. Macam Sri Meja Razali lah. Dia pun ada call, ada datang melawat. Tapi mereka pun ada kekangan mereka. Kan? Dari segi dana contohnya. Mereka lebih saya rasa Nanan Jeh ni untuk memudah cara kan? Kebajikan. Cara dan kebajikan. So untuk nak bantu usahawan-usahawan tentera ni, saya rasa mereka keluar daripada skop bidang tugas mereka lah. Okey, baik. Ya, itu dia kami kongsi kepada anda berkenaan dengan satu topik, iaitu mereka yang berada sebagai institusi ketenteraan, iaitu PITM sendiri, yang bertajuk segalanya bermula dengan ilmu. Ya. Jadi, hari ini Ridwan seterusnya di studio. Kita bersama dengan